Wow, mereka ni Deinotherium sebenar. Hah? Apa yang mereka buat? Yes, Milodon. Mereka dalam bahaya sebab mereka masih muda. Kita kena tolong mereka. Kita tak boleh tunggu. Jom pergi. Hah? Wow. Huh? Itu Milodon yang kita nampak tadi. Saya akan cuba halangnya, abang. Hah? GoGo Dino! Hi! Click here to subscribe!